Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Hari ini kita dengan Proton E-MAS 5 uh, The Media Drive Dan uh, kita akan panjat ke Genting Tapi tadi kita dah pusing dalam Kuala Lumpur Kita dah lakukan beberapa challenge lah Yang sesuai dengan dia punya ciri-ciri kereta ni Kita dah cuba packing barang masuk dalam kereta Kita dah pergi uh, ambil gambar uh, Dekat uh, PJ cari gambar cantik sikit tunjuk features kereta bunar lalu tengah-tengah KL tempat sempit dia bawa kita masuk jalan alor dan sebagainya. Ci, ci. Yes, uh, can uh, you know yes. what you do for a living? I am a professional durian smeller. So they say this car can keep the smell of durian out even okay. when you put it in the car. Yes. I think so. You think so? <laughs> How do you know? I want you to test later, can? Okay, can. Okay. So can you put some durian in the car? and see if you can smell it inside the cabin. Okay. Can? Hey. Ha. What? Wow. Oh. Nice. Strong smell. Strong smell. Mm. Very good. Very good. So, you think kalau kita letak dekat sini akan masuk dalam kereta ke tak? I think tak bau. Tak bau. Ha. Oh, yakin. Okay. Saya pun nak jom. Wah, wow, betul -betul can... ni betul-betul kuat ni. Durian betul ni, durian betul ni. Du kan betul ni bukan kan kan. jom. jom. Jom, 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 Okay Joe Okey. Jom. Hmm. Can you do your thing? Hmm. Rasa dekat dalam kereta ni tak bau-bau langsung? Bau lah betul-betul. Cek betul. Tak ada bau. Betul ke? Betul ke? Aku macam ha? Betul tak ada bau. Betul tak ada bau eh? Betul. Banyak tadi derian tu. Ah, oh, itulah. Betul lah dia punya kabin dia punya Bau <laughs> derian tak ada. Ni bau ni? Betul <tion> je ni. <tion> oi, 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 apa <tion> ni? <tion> <nak> <tion> Dan nak terbukti lah kereta ni memang sesuai lah untuk kereta bandar Dah memang design untuk kereta bandar kan Among the features yang makes it a good city car Ialah dia punya turning circle lah Dari small 4.95 meter Dan selain daripada tu Dia punya wheelbase tu panjang Membuatkan kereta rasa lapang Passenger tak rasa penat Bila kita duduk lama dalam kereta Dan uh, of course dia punya uh, storage space tu banyak Dan charging points pun banyak So it's a very uh, useful city uh, car Hari ni saya tak nak cerita sangat tentang dia punya design ke apa ke Sebab dah banyak kita buat video ada link kat atas ni Hari ni kita nak fokus purely on dia punya uh, driving experience uh, Pemanduan kita hari ni kita bawa daripada Proton Center of Excellence di Shah Alam Naik ke Genting Highlands Dan hari ni kita turun balik melalui jalan Ulu Yam Uh, semalam semasa kita bertolak daripada Proton Centre of Excellence tu Of course dia buat berbagai macam Dia buat macam ujian lah untuk kita lalui Di mana dia suruh kita letak barang-barang dekat all the 30 plus storage space dekat dalam kereta ni. Kereta ni memang practical dan kemudian dia bagi kita try lalu kat jalan-jalan yang sempit-sempit sebab kereta ni dia front wheel uh, rear wheel drive. Jadi front steering ni boleh kepak lebih sikit. The turning circle is nice 4.95. Uh, all those memang ada datangkan kesan lah kepada kereta ni. But the, the most important part saya rasa ialah pemanduan dia. Uh, bila kita ada diberi peluang lalu atas highway, uh, jalan bukit, Jalan lama dan masuk balik ke dalam bandar. Let's go. Okay, sekarang saya nak tunjuk sikit uh, driving position kereta ni sebelum kita pergi memandu. Uh, yang pertama sekali kita kena faham bahawa kereta ni tak ada electric seats. Eh? Uh, at this price tak complain lah tapi dia bagi power boots lah. So kat sini kita tengok untuk driving position. Kita laraskan macam biasa lah. So, bila saya dah laraskan macam biasa. tak sangat ni. Okay, this is correct uh, driving position for me. And uh, saya suka tinggi sikit lah steering sebab saya tak nak dia blocking apa-apa. You boleh nampak saya boleh sentuh semua benda. Semua control surfaces sampai ke hujung sini tanpa bau saya ni angkat daripada seat back. Eh. So, that shows that the ergonomics ataupun at least the cabin planning ni ialah betul lah. Maksudnya saya boleh capai semua benda Dan uh, untuk kereta ni dia ada satu small screen kat depan ni Dan maklumat yang dipaparkan Yang paling besar setelah kat tengah-tengah Ialah kereta punya uh, kedudukan Bila gunakan adaptive cruise control Sebelah kiri ialah maklumat tentang power output, speed dan sebagainya Dan sebelah kanan tu ialah untuk entertainment system Agak kecil tetapi saya rasa cukup terang lah Dan dia punya reflection kat sini ni I think quite manageable walaupun ada banyak benda-benda warna putih Memang ada nampak sikit lah kat situ reflection tu But I think it's still well within control And jom kita tengok saya tinggi 5 kaki 178 uh, cm And this is my setting kat depan Dah angkat dah sesuai lah dengan satu tangan kat atas ni jom Kita tengok macam mana ruang uh, seat belakang dia oh, look. Ha so pintu belakang ni buka agak besar juga dan bila kita masuk ke dalam uh, kereta ni uh, kita akan nampak uh, pertama sekali you akan nampak lantai ni agak dekat lah dengan uh, door threshold ada banyak ni je daripada top of the door threshold sampai ke bawah lantai tu dan ini menunjukkan kat bawah tu ada bateri lah so the floor is slightly raised and this is why kalau kita kena duduk macam ni tegak rapat dia akan naik macam ni eh. so bila naik macam ni tak ada sokongan bawah ni kita akan cepat penat So bila kereta ni dia orang buat bagi bagi panjang sikit wheelbase yang bolehkan kita berlunjur sikit dan sedikit ada sokongan kat bawah peran. This is quite important untuk long distance punya drive. And dia punya sudut sandaran pun agak okey dan dekat depan obviously no issue sebab ada dua penumbuk uh, punya ruang uh, lutut kita lah dan kat belakang usual ada dua aircon satu aircon vent tapi boleh tala dua arah dan ada USB type A dekat situ. Alright, done. Kalau kau orang tengok daripada tepi ni, kau akan nampak bahawa roda dia dah tolak ke depan dan ke belakang eh. Dan dia punya wheelbase ni adalah panjang hampir 2.7 meter. So this is something yang memang banyak kita nampak pada kereta elektrik. Pertama sekali kerana dekat bawah lantai tu kena ada bateri, ruang yang cukup besar untuk bateri, beberapa size option yang dia nak tawarkan dan ini menyebabkan dia punya wheelbase tu terpaksa ditolak jadi panjang dan of course juga disebabkan bawah tu ada bateri uh, seat tu dia dekat sikit dengan lantai jadi bila ada wheelbase yang panjang ni kita duduk sedikit berlunjur ada adalah lebih jauh lebih selesa so but space inside the car is one of the strong suit of this car so boot kereta ni dia bukanlah yang terbesar dalam kelasnya saya rasa dan ini sebab kenapa dia tak besar ialah kerana dia punya rear wheel drive jadi dekat belakang ni ada motor dan ada uh, multi link rear suspension multi link rear suspension ni memang makan ruang sikit uh, tapi ia menawarkan uh, ride quality yang lebih memberi lah so maksudnya dia tak bergegar bila langgar lubang apa semua dia dah lebih lembut dan uh, you akan tengok nanti bila kita memandu uh, turun daripada Genting Highlands apa kita punya perasaan dan rasa bila lalu di lalang laluan yang tak begitu rata dan yang mencabar. So, kena remember lah, kereta ni memang bukan sports car of any kind. Uh, brake tu just hand loose Even in the sports not punya braking, the bike is not aggressive. Uh, very gentle bike which is uh, good lah untuk the general driver yang first time bawa EV pun. Bila kita rear wheel drive, It's, it's you know semua orang lah, it drives better but uh, the reason why it drives better is because you dah split Good lah huh? driving rear wheel, wheel steering front wheel and uh, the plus point kat situ adalah the forces of traction tadi tu dah tak ada going through the front wheel kalau the steering is tuned properly like dulu lah pakai hydraulic memang Uh, you can feel what the front wheels are doing the torque steering much better lah sebab dia tak confuse dia punya load dia tu kan eh. And traction dengan torque steering and this car tak adalah aku cakap dia terbawa rasa wah oh, steering dia baik tak syak tak lah sebab electric power steering sekarang still quite grabby uh, but Masih kita main dekat sepak dekat, dekat dia punya test track pun boleh have a better kind of response, more natural response from the steering and the car ok, so kita dah turun dah yeah. daripada Gotong all well, I, well, i can see is that the car feels uh, short footed lah dalam price range ni, rasa susah korang nak dapat kereta yang rasa uh, sure footed, i still is lah dia hmm, dia pakai tayar entah apa ni pun ni kalau dia pakai tayar lebih sedap, akan lebih sedap lah but for a car, i think ultimate ni what you want is predictability dekat dia, so tayar apa lah kau pakai Adaptability is uh, very much present here nak Tadi ada sikit dia screw out Bila kita under breaking Cornering under breaking Kita nak kena tukar arah sikit tadi Lepas tu tiba, tiba nampak ada roadblocks works Sikit sebuah ni I wish they give hmm. A little bit more playfulness Into the corners So you make us sikit lah You can change the attitude of the car On the throttle Not so much Maybe kalau basah mungkin akan Dia berasa sikit stability control memang design for memang dia tak set untuk uh, I think quite a lot of conservativeness lah nah. Kita memang tak ada bagi rasa Banyak yeah. boleh uh, A bit of Active adjusting dengan Okay So I guess it's a shit Because it's a rear wheel drive car You nak ada sikit of that fine What's nice is that Because tak ada banyak berat dekat depan lah. So the turn in is Quite good And Fast turn in that's the other benefit of you will especially in uh, electric car di mana there's no engine or gearbox or anything like that uh, kat depan tu nak nak confuse the car punya front end dulu nak merasa macam ni aku rasa kau kena beli I don't know lah this Vujo uh, 208 GTI ke kau nak merasa macam ni But even that is a front wheel drive this so The steering feel so nice Selama ni bila kita cerita pasal kereta elektrik kan kereta mahal kan Jadi susah mungkin orang nak boleh terima Aku nak beli kereta seratus rifu ke atas Sebab now you're now below 70 And you really must try this thing Dia punya Even if it's like a front wheel drive car pun Front wheel drive lah tak kisahlah Tapi this is nice proper rear wheel drive It's not even tuned untuk sporty driving And it's Already i think fantastic fantastic Bukan kata value for money this is fantastic Fantastic fun lah untuk driver at this at this price level semalam some guys were Playing dengan suzuki swift sport And you know how it's good that suzuki swift sport is kan Hap lah? genting Let's go Dengan tiga orang dalam kereta tau tengok Hmm. Satu kereta boleh tak? Hmm. Si? Hmm. Bukan dah tunggu dulu Effortless Overtaking No gears, no nothing No I'm waiting for uh, The CVT or the auto gearbox Downshift, tak ada telling you, Baba, go electric and don't go back. Why? And you guys have to fine. He's taking all boxes though. You're getting fast, crisp, and calm progress. I know this is this, this is this is true sebab if I was driving an ice car and on this road at this speed my wife they can complete and every time I drive in electric car dengan dia at this speed dia tak perasan laju tu dia tak dengar bunyi and that's how I know that's a calmer progress yang 57,000 tu probably drives better you know why because kereta dia ringan bateri dia kecil sikit I don't know I hope I get the prime uh, nak lenjan kat sini sekarang ni cerita EV ni aku tengah tunggu Aku suka lagi suka bateri kecil tu Sebab aku bayangkan dia punya just I'm just having slightly less weight to play with Acceleration was slightly maybe I don't know the tune Mungkin slightly softer ke It could be the same Okay so now we're on the second leg kat sini the roads uh, Initially dia agak open uh, Quite high speed And then it gets tighter And uh, the road gets worse So far, I think the ride right quality has been exemplary for this car We'll see some of the From uh, the annulation later Macam mana dia boleh absorb Tidak tadi so far memang tak ada crash sekali pun So we were driving quite briskly lah Nak kata like tak lah, tapi brisk lah So tadi kita 309 eh. Sampai sini ada lagi 263 So there was a lot of regen yang kita dapat tadi I seriously think that Proton has a winner on their hand lah kayak yang ini ni kalau betul dia punya marketing dia and they know how to solve all the charging infra punya issues as you masuk into the mass market punya uh, segment ni I think then memang akan ada quite a huge transformation lah the Malaysian punya automotif punya scene. Uh, tadi pun kita duduk sekejap pun dah ada kawan-kawan dekat uh, hotel Genting tertanya, tu tanya tu ni tu ni tu ni. The tone of the question dah dah lain tau. Like, like if, you, if if it was a, a few years ago, the tone of the questioning is very different. Sekarang ni dia dah tuk soalan-soalan dia, soalan-soalan macam aku dah teringin nak beli. You know, so aku dah teringin nak beli. Can you tell me about this? That and the there ada kalau dulu semua macam apa ni? Ah, ini? Uh, so the the that is already a shift. Still a lot more to be done. Ah, uh, key among the things that Proton should focus on is a right to charge. Proton Group should focus on that and uh, really push for that policy through. Because of course, itu the most critical thing right now for uh, untuk EV adoption in Malaysia. Uh, especially since the focus dekat big towns, uh, big towns 60 70 percent uh, residents duduk dekat uh, multi-story dwelling, multi-story apartments, condos and whatnot. And uh, there needs to be a coherent policy on right to charge. There needs to be a lot more information about charging, and. Uh, perhaps a more transparent way of establishing standards ke untuk bateri ini demonstration on battery safety benda-benda yang kita boleh kata people are being irrational uh, about batteries and what not but I don't think that's a, a good way to approach this because this is new technology and people will have anxiety about it So you have to deal with it properly and uh, show it to them and prove to them that this is safe, this is good, this is beneficial for them. Jadi secara kesimpulannya saya boleh katakan kereta ni memang kita tip banyak boxes lah. Uh, pertama sekali kereta ni lapang, kereta ni selesa, dia punya suspension setting dia memang lembut. Uh, some reviewers mungkin akan kata terlalu lembut tapi pada pendapat saya is just the right level of comfort yang ditawarkan sebab this is after all still a family car tapi dia ada kelebihan sebab of course kereta elektrik instant torque uh, dan dia punya suspension belakang ni ialah multi link rear wheel drive so kelebihan-kelebihan tu semua dia accumulate lah untuk menjadikan kereta ni still kind of a fun car to drive walaupun bila kita push dengan agak kuat juga So sekarang ni saya nak minta korang komen kat bawah Adakah ciri rear wheel drive multi-link suspension tu penting Ataupun apakah ciri lain yang penting dalam kereta Proton Imas e 5 ni Dan harga tu of course saya rasa dah tak boleh apa nak komplain lah Kita pun terkejut dengan harga tu kan kita semua pun terkejut And uh, komen sikit lagi apa lagi ciri-ciri yang korang rasa uh, Menjadikan kereta ni paling best untuk korang Kalau dah tengok sampai habis ni tekan butang like Kongsikan dengan member kosa ramai tengah cari maklumat tentang kereta ni dan yang mana belum melanggar tekan butang langganan dan butang loceng, setelah tak tinggal bila kita mahu video terbaru. Puan Malaysia, Puan yang Puan kita jumpa lagi insyaAllah.